Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Current Sphere MY. Coba kamu bayangkan sesuatu ataupun bayangkan kejadian ini. Satu pagi yang tenang, tiba-tiba berlaku satu letupan yang besar. Api menjulang lebih 30 meter, suhu mencecah 1000 derajat Celcius, dan kawasan yang dulunya kawasan perumahan bertukar jadi macam kawah gunung berapi. 87 buah rumah musnah, lagi 148 rumah rosak. Seramai 1254 mangsa terkesan. Ini bukanlah satu babak drama di televisyen. Ini adalah realiti yang berlaku di Putra Heights minggu lepas. Tetapi di tengah-tengah tragedi ini muncul pula satu drama yang lain, yaitu drama macam biasa, drama politik. Dan kali ini pelakonnya bukan pelakon biasa. Kita ada ahli parlimen Macang, Wan Ahmad Faisal, dan Setiausaha Agung Amanah, Faiz Fadzil. Jadi apa sebenarnya yang sudah berlaku? Kenapa netizen sekarang ini bising betul di media sosial? Baiklah, hari ini kita akan ulas dan kita akan cerita. 2 hari lepas, Wan Faisal naik satu kenyataan di Facebook. Dia kata insiden kebakaran pipe gas Petronas itu telah meragut nyawa dan dia kritik bahwa bantuan Rp5.000 yang diberikan kerajaan kepada mangsa sebagai satu penghinaan. Nah, ya betul, dia guna perkataan penghinaan. Memang agak pedas kenyataan itu, tetapi kenyataan itu tidak dibiarkan senyap. Faiz Fadzil terus bangkit dan membalas kembali. Dia kata kenyataan Wan Faisal itu bukan saja salah tetapi juga berniat jahat. Menurut Faiz, kenyataan pasal ada kematian itu langsung tidak benar. Malah pihak berkuasa sendiri sahkan bahwa tiada sebarang kematian setakat ini. Jadi dari mana datangnya maklumat kononnya ada nyawa terkorban itu? Katanya itu adalah satu penipuan yang terang-terangan. Selepas itu, Faiz juga marah apabila Wan Faisal cakap yang bantuan Rp5.000 itu macam tidak cukup. Katanya kenyataan itu seolah-olah menggambarkan bahwa kerajaan hanya bagi Rp5.000 dan lepas itu selesai. Padahal dalam realitinya bukan itu saja bantuan yang kerajaan sediakan. Perdana Menteri Anwar Ibrahim sendiri dalam satu kenyataan pada 1 April 2025 mengumumkan bahwa kerajaan akan baiki atau membina semula rumah-rumah yang rosak atau musnah sepenuhnya. Jadi Rp5.000 itu lebih kepada bantuan segera dan bukanlah bantuan terakhir ataupun maksimum. Faiz siap sindir lagi. Adakah kos rumah baru sekarang ini Rp5.000 je? Katanya. Tambahnya lagi, kenyataan Wan Faisal ini bukan sahaja cetek tetapi cuba mencipta naratif yang jahat terhadap kerajaan Madani. Disebabkan itu, Faiz desak Wan Faisal tarik balik kenyataan itu dan minta maaf secara terbuka kepada kerajaan dan semua mangsa kebakaran. Tetapi cerita tidak habis di situ saja. Mari kita tengok semula fakta insiden kebakaran ini. Kebakaran besar yang berlaku di saluran gas Petronas itu bukan kebakaran biasa. Ia berlaku dengan tekanan tinggi dan akibatnya satu kawasan radius 500 meter terkesan. Api menjulang sampai 30 meter. Panasnya 1000 derajat Celcius. Memang seram. Bomba juga mengambil masa yang sangat panjang untuk kawal api itu dan akhirnya bila semuanya sudah selesai, 87 rumah musnah sepenuhnya dan 148 rumah yang lain mengalami kerusakan. Selain itu, sebanyak 308 keluarga melibatkan 1254 mangsa telah dikenal pasti sebagai terjejas. Dan jangan lupa, bantuan bukan datang dari kerajaan pusat sahaja. Kerajaan negeri Selangor pun turut campur tangan. Mereka umumkan akan bekerja sama dengan Petronas dan pihak berkuasa lain untuk siasat puncak sebenar kebakaran dan tengok balik isu keselamatan saluran gas di kawasan perumahan. Adakah kamu rasa selamat jika tinggal di kawasan yang ada saluran gas tekanan tinggi?
Selepas itu, kerajaan juga sediakan penginapan sementara, bantuan makanan asas, dan kaunseling untuk mangsa trauma. Jadi sebenarnya bantuan bukan sekadar duit Rp5.000 semata-mata. Tetapi masalahnya sekarang bila satu pihak politik keluarkan kenyataan tanpa semak fakta, ia boleh mencetuskan panik dan salah faham yang besar. Dan sekarang ini kita masuk ke bagian yang lebih panas, yaitu kontroversinya bukan sekadar pada kenyataan yang dibuat. Tapi apakah motif sebenar di sebalik kenyataan itu? Ramai yang tanya, adakah Wan Faisal sengaja buat kenyataan itu untuk main sentimen rakyat? Mahu tunjukkan yang kononnya kerajaan Madani ini gagal mengurus bencana. Atau mungkinkah dia coba cipta persepsi bahwa bantuan kerajaan tidak cukup? Tetapi kenapa dia buat kenyataan macam tu sebelum ada laporan rasmi yang penuh dari pihak berkuasa? Ataupun adakah ini sebenarnya satu strategi politik yang lebih besar? Sebab kalau kita tahu PRN Selangor dulu pun panas. Isu bantuan banjir, isu rumah mampu milik, semua pun dimainkan. Sekarang ini isu kebakaran pula mungkin dijadikan peluru politik. Tetapi dalam semua ini yang rugi tetap rakyat. Mangsa-mangsa tragedi ini mereka kehilangan rumah, harta benda, dan dalam beberapa kes dokumen penting pun semuanya hangus terbakar. Dan satu lagi persoalan besar, kenapa saluran gas tekanan tinggi macam ni boleh wujud dekat dengan kawasan perumahan? Siapakah yang luluskan plan itu? Adakah Petronas akan dipertanggungjawabkan sepenuhnya? Ataupun kerajaan negeri? Mungkin sekarang bukan masa untuk salah menyalah atau tuduh menuduh, tuding menuding jari. Tetapi rakyat berhak tahu. Apakah langkah pencegahan akan diambil supaya tragedi macam ini tidak akan berlaku lagi? Lagi satu, bila pemimpin mula jadikan tragedi kemanusiaan sebagai alat politik, kita kena tanya, siapa yang mereka wakili? Mangsa tragedi ataupun agenda politik mereka sendiri? Bila ada yang menipu fakta dan ada yang spin kenyataan, rakyat jadi mangsa informasi yang bercelaru. Tapi dalam masa yang sama, kita juga tidak boleh nafikan yang rakyat memang mahu jawaban yang jelas dan bantuan yang cepat. Kalau betul kerajaan Madani ingin membantu, buktikan dengan tindakan. Dan kepada pembangkang, kalau mahu kritik, kritiklah dengan fakta. Jangan tambah luka mangsa dengan kenyataan yang belum tentu betul. Jadi sekarang saya ingin tanya pula para pendengar di luar sana. Kamu rasa macam mana? Patutkah Wan Faisal minta maaf secara terbuka? Atau kamu rasa dia sebenarnya cuma bersuara atas kekecewaan rakyat? Dan kamu puas hati kah dengan cara kerajaan Madani mengurus tragedi ini? Puas hati kah tidak? Nah, oleh itu jangan lupa untuk ulaskan dan kongsikan pandangan serta pendapat Anda di ruangan komen di bawah. Jangan juga lupa untuk like, share, dan subscribe kepada channel ini Currents VMY sebab kita akan terus kupas isu-isu besar negara dengan cara yang berani, terbuka, dan penuh dengan persoalan panas. Sampai jumpa lagi di dalam video yang seterusnya, di mana kita tidak sekadar melaporkan, tetapi kita cabar apa yang perlu dicabar, kita soal apa yang belum disoal. Currents VMY, suara Anda, suara semasa.